Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah jemput-jemput pisang. Juga dikenali sebagai cikodok pisang ataupun cucu pisang bergantung pada lokasi anda di mana. Tonton hingga ke akhir video untuk dapatkan rahsia jemput-jemput pisang yang garing di luar dan lembut di dalam seperti ini. Jom kita ke dapur. Kita perlukan 800 gram pisang yang sudah masak ranum seperti ini, lebih kurang 10 biji. Jenis pisang yang sesuai ialah pisang berangan atau pisang emas. Elakkan pisang yang belum masak atau baru masak dan juga pisang yang sudah hitam seperti ini. Pisang yang baru masak masih keras dan susah dilecek, manakala pisang yang sudah hitam, kandungan gulanya terlalu tinggi dan akan senang hangus bila digoreng. Kita juga perlukan 135 gram atau setengah cawan tepung gandum dan 60 gram atau 5 sudu besar gula. Picit keliling pisang supaya lebih lembut dan mudah dilecek nanti. Ulang sehingga semua pisang telah dikopek kulitnya. Sekarang kita lecekkan pisang. Saya gunakan alat pelecek seperti ini, tapi guna senduk, sudu dan garpu pun boleh juga. Kita akan lecek secara kasar sahaja dahulu, sebelum kita tambah gula. Bila sudah dilecek seperti ini, kita tambah gula. Dan kita teruskan melecek. Gula akan menarik air keluar dari pisang dan campuran pisang dan gula akan menjadi cair. Pastikan pisang tidak dilecek terlalu halus dan masih ada ketulan-ketulan kecil pisang. Masukkan tepung dan gaulkan. Cedokkan tepung di bahagian tepi ke tengah seperti ini. Tujuan kita cuma supaya tepung, gula dan pisang bergabung sahaja. Kalau digaul terlalu banyak, protein gluten dalam tepung akan banyak terhasil dan ini akan menjadikan jemput-jemput kita liat. Ketepikan adunan untuk 5 hingga 10 minit supaya tepung dapat meresap air dan adunan menjadi lebih kenyal sebelum menggoreng. Sementara menunggu adunan siap, jika belum subscribe, sila subscribe di YouTube dan tekan butang loceng. Follow di Facebook, Instagram dan jangan lupa komen, like dan share. Untuk resipi lengkap dan senarai bahan-bahan, sila layari laman web Nasi's Kitchen di nasiskitchen.com. Panaskan minyak dalam kuali. Pastikan ada sekurang-kurangnya 1,5 cm minyak. Minyak yang cukup ketika menggoreng akan memberikan hasil yang terbaik. Satu petua kalau nak jemput-jemput pisang lebih sedap, taburkan secubit garam ke dalam minyak. Bila minyak dah panas, masukkan 1 sudu adunan jemput-jemput. Gunakan sudu untuk menyukat adunan supaya setiap keping saiznya lebih kurang sama. Ada orang yang suka gunakan tangan dan membuat jemput-jemput yang kecil dan bulat. Terpulang pada pilihan masing-masing. Elakkan menggoreng terlalu banyak sekali. Ini akan menurunkan suhu minyak goreng dan menyebabkan jemput-jemput menyerap banyak sangat minyak. Jika suhu tidak cukup panas, lapisan kanji di luar jemput-jemput tidak akan mengeras dengan baik dan ini membolehkan minyak meresap ke dalam makanan. Sebaiknya goreng dengan api yang sederhana. Sebab kalau suhu minyak terlalu tinggi, jemput-jemput mudah hangus disebabkan kandungan gula yang tinggi. Gunakan garpu untuk balik-balikkan setiap jemput-jemput supaya masak sekata. Gerak-gerakkan di dalam kuali seperti ini. Bila jemput-jemput sudah berwarna perang seperti ini, dah boleh dikeluarkan dari kuali. Satu petua untuk mendapatkan jemput-jemput yang kurang berminyak ialah sengitkan sedikit kuali. Dan tekan jemput-jemput di tepi kuali seperti ini. Ketepikan untuk beberapa minit sebelum makan kerana isinya sangat panas. Jemput-jemput pisang, siap. Satu kudapan yang enak bersama teh pudina sesuai untuk minum petang bersama keluarga. Ada bermacam-macam lagi resipi di channel ini. Selamat mencuba!